penyetiputa saya mengalu-alukan uh, uh, yang berhormat uh, kelang untuk mengemukakan tiga soalan itu supaya memberi peluang uh, bagi pihak saya dan pihak kerajaan untuk menjawab yeah. Sebentar yeah. ya sebentar yang mat sebentar yeah. yang mat ini ini contoh yang saya katakan tadi banyak perkara-perkara baru yang dibawa untuk dijawab oleh menteri sedangkan banyak perkara-perkara yang sudah ditanya belum sempat dijawab oleh menteri tetapi I can't stop them. Saya tidak boleh menolak, tidak boleh menghalang mereka. sebab so, itu kita kena tolak ansur. Kadang-kadang kita tak sampai dijawab, dijawab secara bertulis. Kerana banyak perkara yang baru dibawa dan ditanya yang mengambil masa untuk menjawab perkara-perkara lama yang telah dibangkitkan. Tapi ini untuk uh, makluman bersama kita. So, kena understand this. Jangan marah jika menteri tak sampai jawab dan terpaksa menjawab secara bertulis. Terima kasih. Baik, terima kasih eh uh, tanya di tu. Uh, sebenarnya saya ingin menjawab secara ringkas ya. Eh uh, iaitu uh, sebenarnya dua daripada soalan yang dikemukakan tadi uh, mungkin uh, terkandung di dalam uh, soalan asal iaitu uh, apakah uh, pencapaian pemandu ya. Dan saya bersedia untuk menjawab uh, iaitu yang pertamanya pemandu walaupun mungkin boleh dianggap sebagai uh, sebuah lead agency seperti mana unit perancang ekonomi atau EPU seperti mana ICU ya yeah, uh, boleh dianggap sebagai sebuah lead agency tetapi seperti yang saya telah tegaskan uh, pemandu tidak mengambil alih tugas dan tanggungjawab uh, setiap kementerian dan agensi yang sedia ada mereka masih berfikir uh, uh, bertindak uh, secara uh, uh, berkesan uh, atas uh, uh, kaki sendiri uh, dan uh, apa yang pemandu uh, laksanakan uh, ialah bertugas sebagai uh, pemudah cara facilitator ya uh, untuk bawah membawa idea-idea yang baru dan juga untuk bersama bekerjasama untuk mencari penyelesaian dan, dan itu mesti difahami yang kedua pelantikan konsultan tidak bermakna bahawa penjawat awam tidak mempunyai peranan lagi di sebaliknya melalui proses makmal didapati bahawa kebanyakan daripada penjawat awam memang bersedia dan berkemampuan ya untuk uh, uh, mencapai satu tahap uh, yang lebih tinggi ya kerana didorong oleh kaedah yang baru dan uh, ini memang sesuatu yang amat menggalakkan uh, dan uh, uh, seperti yang saya telah katakan uh, uh, secara beransur-ansur uh, peranan uh, konsultan akan dikurangkan uh, apabila uh, proses capacity building uh, dapat mewujudkan uh, uh, kemampuan yang uh, cukup tinggi di kalangan uh, para penjawat awam dan sebenarnya ini telah uh, dan sedang berlaku ya uh, di mana uh, kebanyakan daripada penjawat awam yang menyertai dalam uh, makmal uh, sekarang bersedia untuk menjadi uh, pemudah cara atau facilitator dalam makmal-makmal yang lain dan uh, pada pandangan saya ini memang baik mengenai uh, NEM uh, saya ingat saya akan serahkan kepada rakan saya uh, uh, menteri di Jabatan Perdana Menteri uh, yang berhormat Tan Sri No uh, untuk menjawab uh, mengenai NEM dan Menteri ya. Yeah. Terima kasih datuk Yang di Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya sebenarnya uh, cuba untuk ya yeah, memberikan segala perhatian saya apabila menteri memberikan penerangan yang saya kira cukup baik. Namun saya nak tanya bersabitan dengan persoalan bajet. Menteri ya. Kalaulah metodologi digunakan. Dan di sini timbul masalah ini saya nampak. Apa yang saya dapat lihat sebagai satu peperangan dengan izin turf the battle of turf bila wujudnya oversight committee dulunya ada ICU dan hari ini sudah ada pemandu sebagainya berlaku ya siapa punya jurisdiction siapa pemantau siapa perunding sebagainya jadi tak apalah saya nak saya tunggu untuk bertanya apakah ini masa untuk saya bertanya bersabitan dengan persoalan bajet kalaulah bajet itu disusun mengikut outcome based budgeting saya ingin tanya kepada Menteri Perkara ini saya bangkitkan Ya, Kalau berdasarkan Boston Consulting, McKinsey dan sebagainya Kalau benar-benar kali ini merupakan bajet yang pertama yang menggunakan metodologi itu Saya minta penjelasan daripada Menteri dan Kementerian Sejauh mana apa yang disusun dalam bajet ini sama ada perutukan dan paralitisationnya. Kena dengan apa yang kita diagnosiskan sebagai masalah ekonomi negara ini. Antara lainnya terperangkap dalam jajaran pendapatan rendah dan oleh kerana pertumbuhan yang dalam jajaran nilai tambah rendah, industri yang bersifat uh, produktiviti yang rendah. Ini persoalan cukup penting. Uh, Datuk Yang Dipertua yang hendak saya penjelasan itu dibuat oleh pemandu. Keduanya, apakah pemandu sedia menerima bahawa buat hingga kini kalau berdasarkan ukuran daripada Transparency International prestasi yang tercapai hingga kini dari sudut dengan izin Corruption Perception Index salah satu daripada NKRA 6 NKRA yang keutamaan itu kita buat hari ini gagal dengan dapatan yang didedahkan baru-baru ini masih di tangga 56 daripada 178 negara yang diukur dan dinilai dan jatuh markah kita par 10 kepada 4.4 daripada 4.5 satu masa dahulu sedikit 2-3 tahun lalu kita mencapai prestasi 5.1 kesemua ini Sementara saya cukup menyanjungi apa jua metodologi ya management yang digunakan ya sehinggalah menggunakan KPIs dan apa semua ini satu masa dulu ya, total quality management benchmarking ya balance scorecard sebagainya tetapi tak apalah buat hari ini yang penting bagi rakyat adalah prestasi dan yang penting pada rakyat adalah apa yang dapat dilihat berdasarkan audit ketua audit laporan ketua audit negara juga perangai dan apa jua ke kepincangan ya yeah, salah laku ketirisan kebocoran penyelewengan penyalahgunaan kuasa mungkin rasuah masih berluasa jadi kesemua itu uh, tidak selesai dengan permas, tidak sesuai dengan pengenalan-pengenalan model-model ataupun modality management saja Datuk ini betul dan Timbalan uh, Menteri tolong beri jawapan dengan ikhlas Terima kasih Tuan Yudhi Apa yang telah dibangkitkan oleh Ahli Kuala Sultan Selangor ini Ialah andaian beliau ya, Seolah-olah ada perang Untuk rebut-merebut uh, Bajet uh, kononnya Battle of Turf Ya itu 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 memang itu itu memang ada andaian ya yang dibuat oleh setengah pihak yang Uh, tidak mahu uh, program transformasi ini berjaya dengan menyimpulkan betul, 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 itu, itu itu mungkin malafide. Itu saya itu di, diperingatkan supaya jangan ada turf mentality itu. Uh, itu tidak, peringatan. Tidak tidak. Uh, sebenarnya sebenarnya sebab tidak ada turf mentality maka uh, budgeting itu dibuat sedemikian uh, di mana untuk tujuan uh, penalaran yang lebih berkesan. Maka budgeting itu dibuat sedemikian Tetapi yang dipertua saya tidak berhasrat untuk memberi penjelasan di sini uh, Kalau perlu uh, saya akan uh, cuba mengemukakan uh, uh, jawapan semasa peringkat uh, jawatankuasa ya dan juga sebahagian daripadanya uh, akan dijawab juga oleh rakan saya uh, yang bertanggungjawab terhadap uh, perancangan ekonomi ya dan pelaksanaan uh, NKEA uh, ini mencerminkan uh, bagaimana kita bekerjasama ya dan tidak ada rebut merebut atau ada perang uh, uh, turf ada uh, battle of turf Ya. Sebab ini uh, mungkin apa yang berlaku di uh, kalangan pakatan uh, rakyat di mana ada rebut-merebut yang sering berlaku. Sebab itu anda Menteri ini, sanda, minta penjelasan. Ya, ialah ini sesuatu TV. yang biasa. Ya. Tuan Menteri saya semalam mengenai Economic Transformation Plan. Nanti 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 nanti. Nanti tunggu tunggu. Tunggu tunggu. Okey. Saya, saya, saya bagi bagi peluang atau tidak uh, yang berhormat uh, Kuala Selangor berdirilah lepas lepas saya berdirilah berdirilah berdiri, uh, berdiri. Uh, berdiri. <laughs> nanti nanti menteri uh, menteri saya sebutkan tadi kerana atas isu outcome based budgeting itu saya melihat ia disusun atur oleh unit perancangan ekonomi ya tetapi saya tidak nampak metodologi itu diguna oleh pemandu saya ingin tahu dalam pencerakinan Ya pembuatan ataupun uh, penyusunan bajet ini, perangkaan bajet ini. Siapa yang lebih pada akhirnya. Over